Okey, sekarang saya akan tunjukkan macam mana untuk kita melaksanakan proses georeference ni menggunakan ArcGIS Pro ya. Okey, sebelum tu saya ada satu file JPEG yang mana ianya merupakan peta topo lah yang telah di-scan dalam format JPEG. Jadi kalau kita lihat kalau saya buka file JPEG ni, di sini image ni menunjukkan, kalau kita lihat di penjuru kiri kanan atas bawah image ni terdapat beberapa siri koordinat lah yang boleh kita kenal pasti di atas peta ini. Jadi untuk kes data macam ni agak mudah untuk kita melaksanakan proses georeference sebab terdapat banyak koordinat XY yang boleh kita gunakan sebagai kita punya titik kawalan ataupun control point. Jadi sebelum kita melaksanakan proses georeference ni, kita kena pastikan dulu siri koordinat yang hendak kita ambil sebagai titik kawalan di atas peta ni. Di atas peta ni dia menggunakan sistem koordinat apa. Jadi macam contohnya kalau kita lihat di sini di atas peta topo ni, ini peta topo yang lama. Jadi sistem koordinat yang didapati di atas ni dalam unit meter, jadi dianya adalah dalam kertau RSO meter lah. Kertau RSO. Okey. Jadi setelah kita mengenal pasti sistem koordinat yang digunakan oleh peta ni, apa proses yang seterusnya yang akan kita buat adalah kita buka ArcGIS Pro. Okay. Proses seterusnya yang akan kita buat adalah kita akan setkan frame map kita ni mengikut sistem koordinat yang digunakan oleh file yang kita nak buat georeference tadi. Contohnya tadi saya buka file topo tu, siri koordinat yang dipaparkan di atas peta tadi adalah dalam kertau RSO Melayu meters. Jadi saya akan setkan dulu frame ni kepada kertau RSO Melayu meters lah, merujuk kepada file yang hendak saya georefkan tadi. Jadi macam mana cara nak buat dia? Saya klik dekat map ni, dan saya buka properties, ataupun kita boleh double klik saja dekat map tu untuk buka propertiesnya. Dan di sini pada ruangan koordinat sistem ni, kita setkan kita punya frame ni kepada RSO. Jadi RSO, kertau RSO di dalam kategori projected, National Grid, Malaysia and Singapore. Kertau RSO Malaya meters. Kertau RSO Malaya meters. Okey. Alright. So saya dah setkan frame saya ni kepada kertau RSO. Seterusnya saya akan masukkan data. Saya akan masukkan file yang hendak saya buat georef tadilah. Okey, ni filenya tadi. Lembar 3758.jpg. Okey, saya klik OK untuk masukkan datanya. Okey, kemudian lihat tak di sini ada dinyatakan unknown coordinate system. Sebab apa? Sebab file yang kita nak buat proses georef tadi, kita belum lagi buat proses georef dia. Jadi dia tak ada location. Dia tak ada location yang betul. Jadi data tu tak masuk di tempat yang sepatutnya. Jadi kalau kita perasan tadi, masa saya buka data tadi tu, dia menunjukkan peta topo Rawang. Jadi sepatutnya dia duduk di Rawang lah, di sini kan. Kalau di dalam Selangor lah. Tapi data tu tak ada di dalam ni. Di mana kedudukan data tu? Kalau saya cari data ni, saya akan dapati dia ada somewhere dekat sini. Ataupun kita boleh saja zoom to layer pada file JPEG ni. Dan cuba kita zoom out. Kita akan dapati dia duduk bersebelahan dengan Sumatera ni. Duduk di sini. Walhal sepatutnya duduk di kawasan Rawang lah. Di Rawang. Tapi dia sekarang ni dah duduk di sini, dah jauh keluar. Sebab apa? Sebab kita belum buat proses georeference lagi pada data ni. Jadi itulah sebab utama kita nak buat proses georeference ni, supaya data ni boleh duduk di tempat yang betul. Jadi macam mana kita nak buat proses georeference ni sekarang? Pertama, kita pastikan kita highlightkan file JPEG tadi di dalam contents. Dan seterusnya kita klik dekat menu ataupun dekat tab imagery di atas ni, dan kita akan dapati ada satu button yang bernama georeference di sini. So kita klik saja button georeference ni.
Dan di sini ada beberapa button yang akan kita gunakan lah untuk membantu kita buat proses georeference. Okay, antaranya adalah button yang dipanggil add control point ni. Okay. Jadi macam mana kita nak menggunakan button add control point ni? Sebelum menggunakan button add control point ni, kita kena zoom dulu pada data yang kita nak buat georef ni dan pilih manakah lokasi yang betul-betul kita tahu dia punya exact value XY dia. Okay. Contoh let's say katalah kat sini saya ambil di penjuru atas ni Saya ambil di penjuru atas ni, berapa nilainya? Nilainya kalau kita lihat di atas peta ni 390,000 X dan 390,000 Y di sini. So, saya zoom lagi. Okay, dan sekarang ni saya nak pilih kedudukan ni sebagai saya punya titik kawalan ataupun control point untuk saya buat proses georeference. Jadi macam mana? Saya klik dekat add control point ni. Kemudian bawa cursor kita ke tempat yang kita nak pilih kedudukan. Okay, once cursor kita dah betul-betul di kedudukan yang kita nak pilih, kita klik button kiri left click. Tekan button kiri untuk pilih kedudukan. Okay, nampak dia dah ada dia punya link kat situ. Dan kita akan masukkan koordinat. Okay, macam mana nak masukkan koordinat? Nak masukkan koordinat, tekan pula button kanan kat mouse kita, right click. Nanti akan keluar pop up begini. Okay. So, kita masukkan berapa dia punya X dia? 390,000. Y-nya pun 390,000. Okay, klik OK. Okay, kita akan dapati peta kita dah hilang. Data kita tadi tu dah hilang daripada lokasi di sini. Kemana perginya? Sebab dia dah pergi kepada koordinat yang kita masukkan tadi. So, macam mana nak cari dia? Cara yang senang, kita just right click dekat file JPEG ni dan pilih zoom to layer. Okay. So, nampak dekat background ni dah ada dia punya base data kan. Kita punya online base map kan. Cuba kita zoom out nak pastikan di mana kedudukan ni Kita zoom out. Zoom out. Okay, nampak tak sekarang ni dia dah duduk dalam area Selangor. Okay, maksudnya logik lah kan, sebab peta topo tadi memang lembar, nama lembar dia Rawang kan. Nombor lembar 3758 dalam state Selangor. Okay, cuma sekarang ni dia belum berapa tepat sebab kita baru mengambil satu titik kawalan. So kita kena tambah lagi, at least kita kena ada 3 control point lah, 3 titik kawalan yang perlu kita pilih di atas file yang kita buat georef ni tadi. Okey, kita zoom semula. Let's say saya ambil pula pada penjuru atas di belah kanan sini. Okey. Okey, so kalau kita lihat di sini pada penjuru sini X-nya adalah 420,000, Y-nya 390,000 Okay, so saya zoom. Okay, dan saya tekan button kiri, left click untuk pilih kedudukan dan tekan button kanan, right click untuk masukkan koordinat. Okay, so X-nya tadi adalah 420,000, Y-nya 390,000. Okay. Okay, nampak sekarang ni peta tu dah stretch, dia dah mengembang sebab kita dah masukkan 2 koordinat, 2 control point ni dia. Bila saya zoom out so kita kena ada at least satu lagi control point. Kenapa minimumnya 3 control point sebab transformation yang saya pilih kat sini adalah first order polynomial. Okay, first order polynomial memang dia punya requirement at least 3 control point lah. Okay, so kita zoom out, kita zoom in dekat sini untuk pilih koordinat yang ketiga, control point yang ketiga. Okay, so let's say saya nak ambil di sini. Okay, di sini kedudukan X-nya adalah 420,000 dan Y-nya 360,000. Okay, so saya akan masukkan. Make sure kita masukkan XY yang betul jangan terbalik pula, X pergi Y, Y pergi X. Jadi peta kita pun nanti akan jadi tunggang terbalik lah, tak betul lah. Okay. So sekarang ni saya akan pilih kedudukan yang sini, left click, pilih kedudukan dan right click untuk masuk koordinat. Okay. So di sini X-nya 420,000, Y-nya 360,000.
Alright. Okey. Okey, macam mana kalau let's say kita tersilap? Kan, tersilap ataupun kita figure koordinat kita tu tersalah, tak cukup digit yang kita key in, kita nak betulkan semula. Kita boleh juga semak di sini, ada satu button ni, dia panggil control point table. Okay, bila kita klik control point table ni, ini adalah senarai control point yang telah kita masukkan sebelum tadi. Control point pertama, kedua, ketiga, ini dia punya nilai yang kita key in tadi. Sekiranya ada kesilapan di sini, kita boleh override je. Kita type saja, betulkan di sini saja. Nanti kita punya peta pun dia akan readjust balik. Okey. Dah pun selesai, kita masukkan ketiga-tiga control point. Okay, kita boleh semak lah dengan kita punya base map di belakang tu, ataupun mungkin kita boleh overlay dengan data-data lain just untuk nak pastikan betul ke tak kedudukannya. Jadi kalau lihat di sini saya punya map ni, so ada dia punya relationship lah antara kalau kita lihat di peta topo ni ada jalan, di belakang ni pun ada jalan. Kalau saya gunakan tools, contohnya ada tool di sini dekat ruangan appearance ni dipanggil swipe. Swipe ni kalau saya comparekan base map yang di belakang dengan saya punya peta topo yang saya georef tu, saya klik dan saya swipekan display ni, saya akan nampak tak di situ ada jalan tu mengikuti jalan yang di atas peta topo tadi kan. So nampak logik lah dia punya kedudukan tu, boleh diterima lah. Okey, so kita dah puas hati dengan kedudukan peta yang telah kita georef tadi. Okay, last step apa yang perlu kita buat? Okay, last step, pergi dekat GeoReference ni semula, pastikan kita klik button save. Pada GeoReference punya tab ni, klik button save. Kalau kita tak save, next time kalau kita masukkan balik file JPEG ni, dia akan lari semula ke kedudukan yang tak betul. So kita kena save dengan dia. Okay, so saya klik save. Okay, selesailah proses GeoReference. Itulah contoh macam mana kita nak melaksanakan proses GeoReference kepada file yang terdapat koordinat XY di atas file tersebut. Kalau tak ada koordinat di atas peta tu, itu cara lain. Kita kena ada reference data untuk kita buat proses padanan matching. So sekianlah saja tutorial ringkas untuk kali ini. Terima kasih.